Takut.
tes, oke. Play with Rose is so cool. Kita start 40. Kita sampai tadi 88. Jauh. Jauh kita. Tapi aduh, salah satu. Kalau tak 50 level tu. Dari 40 ke 90. Iya, betul ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, ini lagi banyak masa. Ya ni, dekat. 46. Ada nitro tak? Dia sampai tak? Oh ya, baik, kosong. Gila sangat lagi. Nice. Lagi depan tu. Terus tempat akhir. Penuh nitro, okey. Tak apa. Aku bagi 2 nitro je. Okey. Ini guna tebang. Nice. Terbagus. Laju tu. Laju lagi. Sabar. 20 dah. Banyak masa lagi. Nice. Lagi super. Laju ni. Okay, tak apa. 80, target 80. Kita dapat. Alamak, kurang satu. Baik.
Lumang eh. 80. Nice. Uy, mana? Uy. Oh, ni bahaya. Oh please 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 dapat, please dapat, please dapat. Please dapat, please. Hey! Kalau 88.